Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita nak masak sup kepala ikan. Okey, jom kita start. Okay, untuk air ni korang boleh lah letak banyak mana yang korang suka. Kalau korang suka kuah dia banyak, korang letaklah banyak. Kalau tak, letak sikit pun tak apa. Tak ada betul, tak ada salah. Okay. Okey, garam pun dah letak, semua dah masukkan, rasa pun dah okey. Okey, dah siap sup ikan kita, sup kepala ikan jenahak bersama kentang. Okey, dah siap menu sup kepala ikan jenahak bersama kentang. Okey, ini menu kita orang untuk makan tengah hari ni. Okey, sebelum tu aku nak share dengan korang sikit lah doa yang Umi aku share supaya kita selalu baca sebelum kita makan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Sebelum kita baca doa makan, lebih baik kita baca doa ni dulu. Okey, korang jangan lupa subscribe ya channel Tini Safri Kitchen, like, komen dan share. Jumpa lagi next video.